Kaka. Ainur. Ate. Ate. Okay, sekarang kita berada di KL Central. InsyaAllah sekejap lagi dalam 10. Sekarang pukul 9 suku. 10.30 kita dijangka train kita akan berlepas. Naiki ETS. Kita turun dekat Parit Muntah. Tapi satu train yang sama. Pergi Padang Besar. Duh, Padang Besar. 9420, train number. So, kali ni masih belum buka lagi. Kita masih menunggu. Okay, kita tunggu kat luar lah. Dapat apa tu? Dapat apa? Sausage. Sausage. Apa-apa tak ada. Apa-apa tak ada. Rami. Kita makan sausage. Kalau kita api lah. Jom naik atas. Okay guys, kita dah masuk ruang menunggu. Hari ni tadi masa tak ramai orang. Dekat sini masa ramai juga lah. Ini gerak pagi jemaat. Ada petang, tak tahu dah. Kita lagi penuh. Alright. Oh, dekat atas ada original. BTS Business Club. Apa yang kita buat Business Club? Bila naik atas. Kena apa tu? Ada lagi tu. Okay guys, kita dah berada di bawah platform. Kakak, careful. Belakang, yellow line. Okay. Hati-hati, hati kata. Ni tak boleh cross ni. Cannot cross the yellow line, okay. So, kadang 8, almost 8. Eh, 10. 10.30, sorry. 10.30. Sekejap lagi cerita nak berapa. Kita perlu menunggu sahaja. Okay. Apa tu? Dengar lah bunyi. Tiba-tiba. Oh, dah dengar lah bunyi. Keren akan sampai. Tu kakak, no. Dia sampai. Kita punya belah sini. Kita punya belah sini. Tepi. Nanti dia tukar kot. Sky Park punya mama. Sky Park. Nombor C8314. Okay, jom kita punya dah sampai. Yeah, but that's it. Switch for the train. Tengok handa tu Padang Besar. Jam 10.30. Ramai juga orang hari tu Jumaat. Okay. Aku kata tak sabar-sabar dah nak tunggu train datang. Kakak pun sama. Atuk. Atuk okey tak? Atuk sabar tak sok? Atuk belakang sikit. So,
dekat lantai ada marking. Dia tak perasan kan, dia tak tahu tempat lain. Dia tengok balik pun ada marking. Itu dekat Coach D. Nampak bang? Oh? Kemas. Kemas? Kemas pukul 12. Oh. Mungkin kemas boleh lah. Jom. Nak buat apa? Kemas pukul 12. Cucu. Mana ada string bunyi cucu? Oh, gelap kat dalam ni. Ada bunyi pun? Cucu. Itu dah dasar ni. Tak nampak aja. Gelap. Tapi hari ni memang ramai hari Jumaat. Okay, weekdays tak ramai lah. Tak seramai macam ni. Okay, datang sikit. Okay. Dah 10.30 lah. 10.33 lah. Oh. Tak sampai lagi. Yeah, sering kita ada sampah. Datang. Come, datang. Incoming. Lampu dia tak ada satu. Lampu tak ada lampu. Meter terbakar. Wow. Our bullet train. Dah sampai guys, so kita akan masuk dalam, doakan perjalanan kami sama-sama insyaAllah. Amin. Alhamdulillah. Tadi dah ada orang duduk lah. Katanya ada orang OKU juga yang duduk. So, tempat saya dah duduk tempat yang kosong dulu. Tengok lah macam mana nanti. So, sekarang ni kita pada kemajuan 98. Masih sekadar 4 hour. Kakak lagi apa? Nak beli apa? Nasi tamak.
Suta mata. Ada dua ke? Tak ada. Bawa adik. Eh, tak payah bawa adik lah. Kau pergi sendiri boleh? Boleh. Sekarang. Bawa adik bahaya. Boleh. Alright. Okay. Mari cuba tu. Kakak. Saya pergi kakak nak ikut dengan Najwa. Bulat train eh? Papa, masih ada SOP. So kalau masuk dalam ni, make sure jaga SOP juga. Kena pakai mask betul-betul. Kena jaga penjarakan. Walaupun excited masuk dalam ni, kena make sure jaga penjarakan. Bila sentuh-sentuh pintu, sentuh tandas, kena pakai sanitizer. Okay guys, kena ready sanitizer. Ini jadah ada bawa sini saja. Okey. Okey, go kakak pergi. Sentin. Alright. Oh. Sekarang 136. Kena tutup sejam. Aku guys. Kita satu tutup. Kita pergi lagi lanjut. Ini saya ada pelajar ni. Oh, nampak ini eh. Area sekarang ni kita ada di area Bernam Jaya. Bernam Jaya tak sabar benar lah. Masih di sana. Laju guys. Hai, besar. Hai, dengar apa? Adik dengar apa? Duduk sini. Mama masih pergi kantin tak balik-balik tu. Apa yang Mama pilih? Lama sangat tu. Rasa enak.
baju. Chicken, chicken. RM1 ni harga dia. Alamak, mama bayar semua tadi habis RM32. Ni satu nasi tomato satu. Atuk kata nasi tomato tadi sedap, nasi biryani sedap. Okey. Satu nasi biryani, lepas tu tadi beli ni satu. IT ni dua, semua dalam RM38. Asat nak ETS. Satu dalam RM9.99. Kita nak cakap apa tu? Bagus betul. Dalam Malaysia ada sarana suruh kursi solat juga. Sama ada panduan SOP lagi solat juga. Tadi dah makan lasak dah. Oh, kita akan makan nasi biryani. Nasi biryani apa ni mama? Nasi biryani ETS. ETS kan? Nama dia apa? Nasi biryani apa? Pak Nari bagi suku, tisu. Kalau sama ada korang nak makan dekat kantin dia, kat sana, kat kos si, aku makan kat sini. Kat sini okay. Ada ya, kari kambing ni. Cari kari kambing. Sebelah ni dan ada sambal. Sambal sedap. Oh sedap. Rasa dia. Berapa ringgit ni mah? Tak tahu. Dalam RM9. RM9. Rasa kuah dia. Bismillahirrahmanirrahim. Ni daging cari kambing ke ataupun ni? Ni kambing tu ataupun daging? Apa macam kambing? Okay.
Dah sampai Farid Mustang. Okay, Mama. Bye-bye train. Atik, bye-bye train. Cakap bye-bye train. Bye-bye train. Mama, you bye-bye. Atuk-atuk. Wah, atuk bye-bye juga. Atuk balik tak naik train. Penat ni je lah. Penat makan. Tak ada lah. Maksud dia macam tak payah nak berhenti-henti RSA. Oh, ada. Okay, mana ni? Mana lift? Ah, sudah kita. Oh, ni, ni. This way. Okay. Ada pun. Boleh, tak apa. Bagi orang naik dulu lah. Saya nak jumpa dia. Bapa nak peluk. Mana Pakcik Kam ni? Pak Cik Kam. Tu Pak Cik Kam kan. Siapa nak Mama? Sadik Mama. Mama duduk sini. Mama seorang je. Kakak tengah atur dia. What do you want to say? Tapi dah tak sama nak jumpa. Oh. Senang tak hari ni? Boleh dah. Okey, kak happy ya. Okey, dia tak happy dia. Jangan lupa. Itu dia. View daripada Farid Buntak. Empat jam macam
chicken as well. Kita tak boleh buat driver. Kita tak boleh kita sampai. Okay. Boleh ya? Just start, boleh ya?